79. Count by ones starting at 75. 75, 76, 77, 78, 79. 76, 76, 76, 76, 76, 76, 76, 76, 76. 79, 79, 79, 79, 79, 79, 79. 75, 75, 75, 75, 75, 75, 75, 75, 75. 77, 77, 77, 77, 77, 77, 77, 77. 78, 78, 78, 78, 78, 78, 78, 78, 75, 76, 77, 78, 79. Plus 10 plus 69 equals 79. Touch the monster's eyes to wake it up. Oh. 10. Ow. 20. Eek. 30. Ow. 40. Uh-uh. 50. Ow. 60. Ow. 70. Uh-uh. 71. Oof. 72. Ow. 73. Oof. 74. Eek. 75. Oof. 76. Ow. 77. Uh-uh. 78. Ow. 79. Yay! 79.